Cat. Ya, saya. Saya macam nak buat maulid dekat rumah. Baik. Tapi tak macam tak ramai orang, dalam dua orang je boleh? Kita dengan isteri, dengan anak, bagus. Hmm. Buatlah, latih. Kita sebagai ketua keluarga, kita latih keluarga kita. Hmm. Okey, apa nak buat mula-mula? Hmm. Starting pertama, dalam maulid Nabi ni, dia kena ada lima benda aja. Yang pertama, kena ada selawat. Selawat. Yang kedua, kena baca sirah Nabi. Yang ketiga, kena baca tentang kemuliaan Nabi. Lepas tu kena baca tentang sifat Nabi. Hmm. Dan yang last sekali, kena rasa gembira dengan Nabi. Hmm. Ah, so kita wujudkan layan ni kat anak kita, kat isteri kita. So kita boleh baca. Lepas tu bila my time selawat, bacalah tiga-tiga, tak ada masalah. Dia akan jadi menarik. Hmm. Buatlah. InsyaAllah, semoga maulid ada di rumah Abang Syarul. Amin. Amin.